Ini lah guys, cara-cara nak push Conqueror solo squad eh. Nah, dah pukul confirm balik yang pasal giveaway. Yang confirmnya dapat main dengan saya, dapat keluar masuk. Tycoon! Kucing! Jadilah supporter ke, come on. Support saya ke. Ih. Macam orang apa tah? Turun macam tu je. Ya Allah. Tiba-tiba termanti lampu. Saya rasa saya akan kabus tu. Thank you Fahmi, Fazrullah, thank you 11 stars, semoga dimurahkan rezeki. Ada seorang kat situ.
Bazir smoke gue loh. Mana orang? Hai game, mana rumah sengon lupa tekan betul lah, share. Banyak kota. Aduh, aduh, aduh. I don't see. Gue tak nampak yo. Mana sih dia? Betrayer Lucy. Ngapain lo? Nembak apa ya? Mereka nembak apa ya? Ada orang ke air ke? Kok ada orang ke air? Oh, ada orang. Kenapa masih ada orang berenang tadi? Meninggal lah dia lagi. Aku tak dapat kill lah. Aku tak dapat kill lah. Yang kena tadi kena dengan budak AKM tadi lah. Tak KS. Ini ya guys, cara-cara nak push conqueror solo squad eh. Walaupun saya tak conqueror, boleh try macam ni. Barbar je. So apa? Conqueror sekejap je. Boleh use je. Kesian member tertinggal jauh. Push. Dekat situ. Kalau saya pergi mati saya geng. Thank you Zamir, Zamri Amir, thank you 35 star buat beli susu anak. Ah. Saya ni macam push solo squad conqueror dah ni. Oh, saya nampak dia. Eh, saya nampak orang ke tu? Oh tu. Ada kat belakang batu tu.
Burung. Terlampak apa siap? Yes. Kenapa orang di sana? Yes. Nampak tu. Oh, kenapa dia? Kan? Wih, tak ikan lah, Zon. Gila, 7 orang lagi je. Scream ke trauma ni? Aduh, pisang kau dulu. Ah, saya ada blue smoke. Okay, kenapa? Eh, bukan. Tak, tak. Tak nampak apa ni. Thank you.
Anjir, cacing. Solo squad. Nampak ke? Thank you Maika, thank you 50 star. Thank you sama Abdullah.